Sehingga 9 Ogos lalu, 70 kes kematian wanita hamil disebabkan oleh komplikasi jangkitan COVID-19 telah dilaporkan. Purata kes COVID-19 ibu mengandung bagi Januari 2021 sehingga bulan Mei adalah sebanyak 2 kes setiap bulan. Walau bagaimanapun, berlaku peningkatan kes kematian mendadak sejak Jun 2021, iaitu sebanyak 17 kes kematian. Data menunjukkan 2 kes daripada jumlah tersebut telah menerima dos pertama vaksin, manakala sebanyak 15 kes yang lain belum divaksinasi. Menerusi kenyataan media oleh Ketua Pengarah Kesihatan, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata peratus ibu hamil yang menerima penjagaan rawatan rapi telah meningkat daripada 3% pada 10 Julai kepada 5.3% pada 7 Ogos. Analisa terperinci menunjukkan nisbah kes ibu hamil dijangkiti COVID-19 yang menerima rawatan rapi berbanding jumlah pesakit COVID-19 kritikal ialah 1 dalam 20. Sejak Mac 2020 sehingga Jun 2021, sejumlah 3,396 kes COVID-19 dilaporkan dalam kalangan ibu hamil di Malaysia. Jumlah kes yang dilaporkan semakin meningkat bermula Oktober tahun lalu dengan purata 200 kes jangkitan sebulan. Di mana lonjakan kes dapat dilihat pada Mei 2021 sebanyak 850 kes dan Jun 2021 sebanyak 899 kes.